Salam sejahtera. Nama saya Mariam Mokhtar. Beberapa hari yang lepas, terdapat banyak gembar-gembur media mengenai ahli politik India yang telah diketepikan atau yang telah keluar dari parti mereka. Tetapi, kita masih tak tahu apa langsung tentang komuniti yang mereka wakili. P. Ramasamy, Timbalan Ketua Menteri Pulau Pinang yang tidak dipilih untuk barisan DAP dalam pilihan raya negeri baru-baru ini, mengatakan bahawa masyarakat India kecewa dengan keputusan DAP itu. Jadi, dia telah meletak jawatan dari parti itu. Sementara itu, Setiausaha Agung DAP iaitu Anthony Loke telah melukis Ramasamy sebagai oportunis yang tidak tulus yang telah menggunakan parti untuk keuntungan peribadinya. Sebab-sebab peletakan jawatan Ramasamy lebih mendalam daripada hanya ia diketepikan. Tetapi, adakah mereka ni, kedua dia, Ramasamy dan Loke, perlu menceritakan hal buruk parti mereka di khalayak orang ramai dengan beberapa hari sahaja sebelum pilihan raya negeri? Mendedahkan perkara-perkara peribadi kepada rakyat mengingatkan kita semua tentang satu lagi parti iaitu PKR yang 1 ataupun 2 tahun yang lepas juga telah menceritakan tentang watak-watak yang tidak baik dan banyak rebutan kuasa yang telah berlaku dalam parti itu. Walau bagaimanapun, tidak lama selepas pemergian Ramasamy, Ahli Dewan Undangan DAP iaitu Kamachi Dore Raju mengemukakan peletakan jawatannya dan ia telah berkata, tidak ada suara untuk pemimpin India di DAP pada hari ini. Dalam abad ke-21 ni, Malaysia ni, mengapa kita masih memerlukan ahli politik bangsa dan agama tertentu untuk mewakili komuniti khusus mereka? Tiadakah ahli politik yang penuh integriti dan kecekapan yang sanggup dan dapat mewakili kaum mana saja dan sesiapa juga yang telah meminta pertolongan? Sepatutnya kita guna prinsip the best man or woman for the job. Tak kisah dia punya kaum, dia punya agama atau dia punya gender. Kalau tidak, kita akan temui hanya orang Melayu saja yang akan menjaga hak orang Melayu. Ahli politik Cina akan jaga kaum Cina. Ahli politik India untuk orang India dan sebagainya. Sampai bila akan kita masih mengguna dasar perkauman ini? Ramai orang salah fikir yang peminggiran kaum India atau the marginalization of the Indian community telah berlaku semasa bekas Perdana Menteri Dr. Mahathir Mohamad. Sebenarnya, peminggiran telah berlaku semasa pemerintahan penjajah British. Orang Melayu telah mendapat manfaat daripada sokongan penjajah. Orang Cina telah mengeksploitasi perniagaan dan rangkaian sosial mereka. Sementara kaum India pula hanya dilihat sebagai sumber buruh yang murah di ladang dan tapak pembinaan. They were only seen as cheap labour for the plantations and the construction sites. Kemudian, selepas racial riots 1969 dan politik Bumiputra yang berlaku selepas itu telah meletakkan kaum India dalam keadaan kelemahan dalam pendidikan dan peluang pekerjaan. Pada tahun 1971, dasar ekonomi baru telah dirumuskan untuk membetulkan ketidakseimbangan Melayu dalam bidang ekonomi. Dan syarikat milik British telah diambil alih oleh GLC seperti Pernas dan Pemodalan Nasional Berhad. Kemudian pada tahun 1980-an, barulah kita nampak kesan tindakan polisi Dr. Mahathir Mohamad. Dr. Mahathir ingin membina Malaysia sebagai negara yang berindustri
dan ia guna dasar tindakan afirmatif, agenda Bumi-Putra dan juga Biro Tata Negara BTN. Tetapi dia gagal membuat sebarang peruntukan bagi kaum India. Oleh itu, apabila ladang getah diubah menjadi tapak perumahan dan padang golf, ahli politik lupa nak tolong ramai pekerja India di ladang. Jadi, kaum India terpaksa pindah ke kawasan bandar dan mereka telah duduk di kawasan setinggan atau tempat kediaman haram yang lama-kelamaan telah menjadi ghetto India yang penuh dengan jenayah. Kerajaan tidak beri orang India peruntukan perumahan, peruntukan kebajikan, persekolahan, perubatan dan mereka hilang harapan kerana ramai ahli politik telah lupa tentang mereka. Ramai belia India terpaksa mencuri untuk mendapat wang nak hidup. Beberapa dekad kemudian, masyarakat India masih terasa akibat mereka dihalau dari ladang estate. Walaupun kegagalan dasar ekonomi baru tu yang telah menjadikan ramai orang Melayu kurang kompetitif, tempat dan beasiswa universiti tempatan masih dianugerahkan di bawah sistem kuota perkauman. Mengapa kaum India masih diketepikan? Ini tidak adil. Pada tahun 2011, Timbalan Presiden Parti MIC, Dr. S. Subramaniam, mendakwa bahawa 45% daripada jenayah negara melibatkan orang India dan mereka malu dengan komuniti mereka kerana mereka dipandang rendah oleh kaum yang lain. Ia bukan sekadar jenayah yang tinggi yang dalam kalangan orang India yang perlu tindakan kerana ramai orang India juga tidak mempunyai sijil kelahiran, birth certificate ataupun kad pengenalan, IC, identity card dan mereka telah digelar stateless, tiada kewarganegaraan. Banyak pula sekolah Tamil berada dalam keadaan yang menyedihkan yang terletak di tanah haram dan tidak mempunyai pembiayaan. Beberapa kuil India, kuil Hindu juga terletak di tanah yang pemiliknya tidak mempunyai geran tanah. Ini adalah tuduhan yang dibuat apabila penjaga Menteri Besar dari Kedah, Sanusi Muhammad Noor, merobohkan beberapa kuil Hindu yang lama yang penuh dengan sejarah dan identiti budaya. Apabila kita membaca surat khabar, seseorang tu tidak dapat melepaskan pemerhatian kita bahawa ramai orang India meninggal dunia sementara dalam tahanan polis. Many Indians die when in police custody. Akan ada laporan untuk mengatakan bahawa mangsa telah meninggal dunia secara tiba-tiba. They suffered sudden death. Tetapi kita sudah tidak percaya kebohongan ini lagi. Jadi, di manakah kehendak politik? Where is the political will untuk menyelesaikan kejadian yang memalukan ini? Pada hari ini, masyarakat India telah berkembang dari pekerja ladang estate kepada satu yang terdiri daripada usahawan, intelektual dan profesional yang membentuk sebahagian besar peguam dan doktor negara kita ni. Sebaliknya, di hujung spektrum sosial ini terdiri juga kaum India yang kurang keyakinan dan ramai juga yang gagal. Mereka adalah orang yang memerlukan bantuan kami. Walau bagaimanapun, masalah India diperburuk kerana kekurangan interaksi antara orang India yang elit, orang India yang middle class dan orang India kelas bawahan seperti pekerja buruh. Peminggiran India kelas pekerja tercermin dalam prestasi buruk mereka dalam perniagaan, pemilikan equity dan pekerjaan dalam sektor profesional dan perkhidmatan awam. Malangnya, hubungan perkauman kita masih melukis imej stereotip
untuk orang India di Malaysia ni. Dengan cara yang sama seperti orang umum mengguna komen seperti orang Melayu malas atau orang Cina tamak. Orang India terus dikecewakan oleh ahli politik kita yang menggunakan mereka sebagai bola sepak politik untuk agenda diri mereka sendiri. Oleh itu, ramai orang India berada dalam keadaan yang tersekat dan mereka putus asa dengan nasib mereka. Ramai tidak puas dengan masyarakat mereka. Malaysia tidak patut mengasingkan dan mengetepikan kaum orang India. Kita mesti lebih bertanggungjawab. Sekiranya kita mahu menghilangkan parti berasaskan kaum, maka bilakah ahli politik akan belajar menjaga semua golongan rakyat kita ni? Sangat mudah untuk mengatakan anak Melayu, anak Cina, anak India, anak Kadazan, anak Iban, semua anak saya. Tetapi slogan itu tidak ada makna, terutama sekali apabila kuota dalam pendidikan pelajar masih kekal. Walaupun kita tidak mengharapkan penghapusan kuota itu untuk berlaku semalaman, kebanyakan kita ingin tahu bila agaknya Perdana Menteri Anwar Ibrahim akan memulakan dialog baru untuk memansuhkan sistem kuota ini. Isu-isu yang mempengaruhi masyarakat India bukan sekadar masalah India saja, masalah kaum India saja, ya. Ia adalah masalah Malaysia. Apa yang berlaku pada rakan-rakan India kita akan menjejaskan orang Melayu, orang Cina, orang asli dan juga orang dari Sabah dan Sarawak. Terima kasih kerana sudi menonton. Jumpa lagi. Kalau anda suka video saya, sila tekan like dan subscribe pada channel YouTube saya. Pertimbangkan menyertai laman Patreon saya. Terima kasih.